Semenjak ini, kita dapat saksikan kecenderungan Raja-Raja Melayu bertitah berkenaan dengan isu tata kelola tidak kiralah di peringkat negeri ataupun di peringkat kebangsaan. Seperti mana kita tahu, Sultan Selangor sebagai contoh terbaik baru-baru ini telah menyampaikan titah dua kali dalam tempoh tiga jam berkenaan dengan dua isu yang berbeza. Sekali berkenaan dengan ladang babi dan sekali lagi berkenaan dengan rumah anutan haram di mana Sultan Selangor telah menspesifikkan kepada kuil-kuil haram. Dan titah Sultan Selangor ini berkemandang ketika isu berkenaan dengan pemindahan ladang babi ke Bukit Tagar, isu berkenaan dengan penutupan ladang babi dekat Tanjung Sepat berkemandang dan juga berkenaan dengan isu-isu berkait dengan kuil haram tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di mana rakyat berpandangan bahawa titah Sultan Selangor ini memang sudah tiba masanya. Memang sampai tepat pada waktunya di saat kerajaan negeri seolah-olahnya macam begitu lembab berkenaan dengan isu kilah haram dan juga ladang babi ini. Dan sekarang kita semua tahu isu berkenaan dengan ketua pesuruh jaya SPRM iaitu Azam Baki kembali ke udara mula-mula berkenaan dengan isu pemilikan saham yang melebihi jumlah yang sepatutnya sehingga membawa kepada permintaan serta gesaan agar Azam Baki ini direhatkan serta mengisytiharkan hartanya secara terbuka serta diberikan notis 36 1 SPRM untuk mengisytiharkan harta tersebut. Tak lama lepas itu, keluar pula berita tentang isu corporate mafia yang mendakwa ada beberapa corporate mafia telah menjadikan SPRM sebagai kuda tunggangan untuk memberikan tekanan terhadap company-company kecil agar menjualkan saham mereka dengan nilai yang jauh lebih rendah kepada corporate-corporate mafia ini di mana adalah beberapa nama yang disebut seperti nama Azam Baki sendiri, nama Vita Chin, Fahaj Wafa serta ramai lagi. Dan sejurus itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian bersempena dengan sambutan tahun baru Cina yang kita tengah raikan pada hari ini Sultan Ibrahim Sultan Iskandar yang di Pertuan Agung kita tuan-tuan dan puan-puan telah menyampaikan titah seperti mana yang telah dikongsikan dekat page Royal Office Johor dan juga page Sultan Ibrahim sendiri di mana antara lain tajuknya ialah tidak ada sesiapa pun terlepas daripada radar yang Dr. Agong berkenaan dengan rasuah. Di mana dalam titah tersebut antara lain saya tidak memetik secara hafiah yang Dr. Agong telah menyatakan antara lain bahawa sesiapa sahaja mana-mana jabatan dan sebagainya tidak terlepas dari radar yang Dr. Agong ketika usaha bagi memberi rasuah memang dipergiatkan lagi. Ini termasuklah polis Raja Malaysia, kastam di Malaysia dan kemudiannya SPRM juga berada di bawah radar baginda. Dan baginda siap menyatakan, ini kita kena bantras betul-betul, baginda ada mata-mata di mana-mana sahaja. Jangan ingat, baginda tak tahu apa-apa. Baginda memang mengetahui, memang ada banyak tempat yang akan memberikan informasi kepada baginda. Dan baginda menyatakan dengan jelas, tidak kira dia itu siapa, ejen ke apa ke sebagainya, semuanya berada dalam pemerhatian baginda. Siapa yang makan cili, dia akan terasa pedas. Di mana titah ini nampak kayaknya tuan-tuan sekalian tidak begitu dikongsikan oleh ramai pihak terutamanya Gagai Caplos. Saya tak tahu lah kenapa kan. Sebab ialah sebab titah begini itu mungkin menyebut tentang SPRM ke apa-apa ke mungkin kerana itulah mereka kurang share. Sebab kalau tidak titah yang Dr. Agung ini mereka akan kongsikan bagi nak tetapi macam kurang mendapat sambutan. Tetapi yang penting, agung telah bertitah dan kita menjunjung tinggi dan menjunjung kasih titah yang diberikan agung itu. Daulat tangku, menjunjung kasih tuanku. Terima kasih tuanku atas titah yang memang rakyat sangat nanti-nantikan ini. Dan ini menunjukkan betapa raja-raja Melayu semakin lama semakin proaktif dalam menyantuni isu-isu yang melanda rakyat pada ketika ini ialah kalau kita perhatikan memang rakyat banyak kali meminta agar raja-raja Melayu menzahirkan pandangan mereka berkenaan dengan isu-isu yang melanda rakyat seperti isu rasuah dan pelbagai perkara lagi dan alhamdulillah Raja-Raja Melayu kali ini memang tidak senyap. Mereka bertitah dan terus bertitah dan titah-titah ini memang umpama payung yang memayungi rakyat yang selama ini dahaga akan tata kelola yang bagus, tata kelola yang baik dan sebagainya. Jadi itulah titah yang teragung ini merupakan satu lagi titah-titah dari para Raja-Raja Melayu yang menggesa perubahan itu dilakukan di peringkat kerajaan itu sendiri. Tetapi tidak dapat tidak, tuan-tuan dan perempuan sekalian saya berpandangan dan beranggapan bila raja-raja Melayu terlalu kerap bertitah seperti ini ia menunjukkan satu sahaja maksud iaitu lah kerajaan ini telah gagal untuk menepati aspirasi seperti mana yang dipinta oleh raja-raja Melayu sekarang kita ingat Kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan merupakan wakil kepada raja-raja Melayu. Perdana Menteri itu merupakan wakil pentadbiran yang telah diperkenankan pelantikannya oleh Yang Dipertuan Agung untuk menguruskan negara ini bagi pihak baginda. Kena ingat, dalam perlembagaan negara kita ini, raja-raja Yang Dipertuan Agung itu sendiri merupakan ketua negara. Bukannya Perdana Menteri itu ketua negara. Ketua negara ialah raja Yang Dipertuan Agung. Perdana Menteri ini merupakan pihak yang mewakili Yang Tuan Agong untuk menjalankan kerja-kerja mentadbir negara kita ini termasuklah memastikan tata kelola berjalan dengan baik. Dan seandainya kalau Perdana Menteri Kerajaan ini gagal untuk berfungsi dengan bagus, maka memang cocok sekali yang Duta Agung bertitah untuk memperbetulkan keadaan. Sama cerita dengan negeri. Menteri Besar ialah wakil kepada Sultan Negeri tersebut untuk menjalankan kerja-kerja pentadbiran bagi mewakili Sultan. Dan sekiranya kalau kerajaan negeri itu gagal untuk menjalankan tanggungjawab beliau dengan baik, maka pastilah Sultan akan bertitah untuk memperbetulkan keadaan. Dan bila raja-raja Melayu dah makin kerap bertitah, yang Dipertuan Agong pun dah bertitah beberapa kali, Sultan Selangor bertitah sejak tahun 2024 lagi. Nampak gayanya memang kerajaan yang ada pada ketika ini memang gagal, gagal total dalam menguruskan hal-hal berkaitan dengan tata kelola, hal-hal berkaitan dengan rakyat, bahkan hal-hal sebasic berkenaan dengan pengurusan banjir pun gagal dilaksanakan dengan betul. Even kalau dekat Selangor, Malam semalam tuan-tuan sekalian Syah Alam banjir. Sekali lagi Syah Alam banjir dek kena hujan berterusan selama beberapa jam dan pastilah benda ini akan menimbulkan murka kepada Sultan Selangor itu yang telah bertitah banyak kali tentang kegagalan kerajaan negeri untuk menguruskan masalah banjir dan berkenaan dengan titah yang tuntang pula saya yakin dan percaya ianya ada sangkut paut dengan apa yang melanda SPRM pada ketika ini serta rungutan rakyat terhadap isu rasuah yang berlaku dalam agensi-agensi kerajaan. Dan macam saya katakan tadi, bila Raja-Raja Melayu mula bertitah, bila Raja-Raja Melayu mula menunjukkan minat untuk masuk campur secara terus dalam isu tata kelola membabitkan rakyat ini, maka memang seolah-olahnya kita boleh katakan yang kerajaan ini telah pun gagal menjalankan tugas dia seperti mana yang dikendaki dan diaspirasikan bukan sahaja oleh raja-raja Melayu tetapi oleh rakyat jelata itu sendiri. Dan saya tidak terkejut seandainya kalau selepas ini raja-raja Melayu yang diutak agung serta sultan dan raja negeri akan terus bertitah dan terus bertitah menegur pentadbiran kerajaan negeri ataupun persekutuan yang makin lama makin cacah merbah dan melihatkan cacah merubah yang berlaku pada ketika ini, saya tidak terkejut seandainya kalau titah-titah itu akan menjadi lebih keras dan juga lebih terjurus. Dan bila benda itu timbul, memang hayat kerajaan ini mungkin tinggal hari saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi apa-apa pun, kita tidak perlu jump to conclusion jauh-jauh. Kita just fokus untuk merafakkan sembah takzim dan juga menjunjung kasih atas titah yang tak agung serta raja-raja Melayu. Sesungguhnya, raja dan rakyat berpisah tiada. Daulat tuanku menjunjung kasih tuanku. Terima kasih tuanku. Dan kepada kerajaan. Tidak kiralah kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri. Tidak kiralah agensi-agensi kerajaan di peringkat persekutuan ataupun peringkat negeri. Sekarang raja-raja Melayu telah pun bersuara, telah pun bertitah dan ada di antara titah itu betul-betul spesifik.